Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. selamat datang ke perkongsian FB Live Majlis Amanah Rakyat MARA. Pada pagi ini sebelum kita terus berkongsi, mari kita sama-sama mulakan majlis dengan umul kitab Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Ah, selamat datang sekali lagi ah, yang di Facebook sana ah, sebelum kita ke mana-mana saya nak minta bantuan tuan-tuan ah, dan puan-puan yang sedang menonton di Facebook tolong tekan buat button share ah, supaya ramai lagi kawan-kawan kita ah, mengetahui kehadiran program kita pagi ini. right ah, dan ah, tekan butang like okey ah, jadi itu ah, salah satu orang kata apa ah etika lah, etiket eh bila kita bersiaran di Facebook kita nak seramai mungkin kawan-kawan kita kat luar sana mengetahui perkongsian ilmu sebegini dan kita lakukan apa cara kita melakukan itu adalah menekan butang share dan the session will be published on your wall dan kawan-kawan lain yang akan dapat mengetahui. Alright, so please help me, help Mara. Ya, ini adalah satu program yang sangat bagus saya rasa. Tekan bukan butang share itu dan juga tekan butang like. Okay. Alright, jadi Pagi ini saya telah diberi peluang oleh bahagian Innovation Creative Technology MARA untuk bersama-sama berkongsi sedikit ilmu yang saya ada tentang satu aspek e-pembelajaran ataupun e-learning. Saya rasa kita dah ada penceramah ataupun Uh, yang lain-lain yang berkongsi uh, maklumat ataupun ilmu sebelum ini, saya ini saya rasa speaker yang kelima kalau tak silap saya, uh, dalam e-learning uh, jadi yang sebelum-sebelum ini telah juga berbicara tentang uh, the different different aspects of e-learning e alright, uh, dari segi uh, student's perspective dari segi keperluan-keperluannya dan dari ada, saya rasa ada yang sangat menarik bagi saya, ada satu research Dr. Nizam kalau tak silap saya uh, real research uh, mengkata mengenal pasti some of the challenges dan sebagainya uh, bila e-learning di uh, di adopt secara full uh, semasa PKP semasa uh, berbulannya pandemik dan sebagainya jadi itu saya rasa sangat uh, penting untuk kita uh, berjalan terus ya uh, tentang penggunaan teknologi di dalam uh, pembelajaran ataupun di dalam uh, proses uh, pembelajaran dan juga pengajaran Alright, uh, jadi pada pagi ini sebelum tu saya kenal lagi saya dululah right nama saya Azma binti Abdul Hamid daripada Content Capital Sendirian Berhad saya rasa historynya ataupun sejarahnya saya dengan MARA ni dah lama sejak saya mula buka syarikat dulu pada tahun 2003 saya dalam 2005 saya dah bekerjasama dengan MARA bahagian masa tu saya tak tak tahu the real name lah tapi bahagian pembangunan ibahan masa tu ya dengan kolot saya Dr apa Drusnah. Okey, sekarang Drusnah di di sini eh. Okey. Alright. dan uh, kemudian kita bekerjasama lagi dalam uh, projek Smart Edu uh, dan saya juga uh, sangat uh, diberi peluang untuk beraktif di dalam program Maratex. Jadi uh, memang Marah di hati lah. <laughs> jadi saya akan uh, tidak menolak pelawaan daripada marah untuk berkongsi apa apa yang saya ada uh, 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 dengan dengan warga marah dan juga student student uh, MRSM. Alright. Uh, jadi uh, I, I would like to consider myself as a strategic partner tu Mara lah. Alright. Uh, in terms of uh, uh, perkongsian dari dari segi uh, teaching and learning uh, processes. Ya. Yeah? Okay. So hari ini saya uh, diberi uh, tajuk tentang uh, salah satu komponen e-learning iaitu bahannya ataupun kita panggil e-bahan ataupun e-content. Alright? Saya rasa penceramah yang sebelum ni dah bercerita tentang ada aspects. Kita tahu in terms of uh, bagaimana kita nak membangunkan inisiatif e-learning ada komponen-komponen yang mesti ada. Ya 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 contohnya yang uh, infrastructure. Right? Kalau nak buat e-learning kena ada infrastructure right kalau nak buat e-learning kena ada the learning management system kalau tidak macam mana kita nak track pembelajaran dan sebagainya kalau nak buat e-learning kena ada content kan ada sistem yang canggih ada teknologi yang yang out of this world ataupun state of the art tetapi tidak ada content tak jalan right dan satu lagi yang saya rasa sangat penting juga yang kadang-kadang kita lupa ialah change management kena ada interaksi dengan manusianya kadang-kadang Uh, ini sejarah e-learning memang macam ni ya yeah? daripada bukan bukan di di Malaysia ni saja kalau kita tengok sejarah e-learning seluruh dunia right awal-awal uh, introduction of e-learning kebanyakan orang akan fokus pada the machine right people will invest on the the the, the machinery the the hardware beli server yang mahal beli uh, you know uh, devices yang canggih dan sebagainya right without emphasizing the other component Ah jadi selalunya bukan selalunya lah history has has actually shown us that it did not work. Alright e e-learning tidak boleh bergerak begitu. Alright kemudian second wave kalau kita tengok eh kalau you tengok Dow Jones punya ini as far as e-learning is concerned second wave is the learning management system. There was a point of time kalau syarikat itu especially in the US kalau syarikat itu ada learning management system yang canggih the stock was very high. Alright sama juga They focus on LMS saja. LMS tu gunanya untuk tracking of learning. Kalau tak ada kontennya nak learning apa? Alright. So it went down again. Alright. So that was the second wave of e-learning e e punya history. Alright. Sampailah satu ketika di mana the end user, the trainers, the teachers, the educators came in and start dictating what e-learning should be. Barulah ada nampak kejayaan-kejayaan uh, di dalam penggunaan ataupun di dalam mo the movement of uh, traditional uh, teaching to teaching online. Right? Because yang nak menggerakkan e-learning itu adalah kita educators. Right? Bukannya the machinery, the machinery itu get out of the box kat mana pun kita boleh beli. Sama juga dengan learning management systemnya. Right is given. Sekarang dekat Malaysia ni atau uh, everywhere around the world, you got free uh, learning management system you know the open open source one macam Moodle kalau tak ada customization is free boleh guna aja alright you have million dollar learning management system if you want to alright jadi again that is already given tapi yang akan make or break the e-learning initiative is actually dua benda the end user the subject matter expert which is us dan juga the content kalau ada subject matter expert ramai tapi dalam ni je content dia dia tak translatekan kepada digitization of the content tak guna juga sebab kita nak letakkan benda tu di dalam LMS for, for students to assess. Right? So from my experience, I started off my company in 2003. Sebelum tu memang dah involved pun since 2000 since 1999 saya dilamar oleh uh, uh, Sapura semasa tu untuk nak buat content untuk training of a uh, apa nama ni uh, TUDM Diorang baru beli kapal terbang masa tu So they wanted to do uh, computer based training So I was asked by Sapura to join them And uh, kita bina content daripada 1999 uh, By 2003 I left and I Form my own company From 2003 sampai sekarang Saya tak pernah keluar daripada Realm ataupun industri e-learning I don't do anything else I only do e-learning <laughs> right? Dari contentnya Sistemnya Consultation dan juga training. Ha, so for the last 17 years of my involvement di dalam industri ini, that's itulah yang saya my conclusion is that these two things are the one that will actually make or break your e-learning initiative. Sama juga kalau macam dekat sekolah, sama juga kalau macam dekat universiti. Kan? You can put in any learning management system you want. You can buy all the the hardware that you want. Tapi kalau lecturer tak nak buat, kalau lecturer tak nak bagi content, your e-learning is not going to go anywhere. Right? Uh, that was actually my frustration for the last 17 years. Ingat <laughs> cerita, you know, the, my personal, uh, uh, orang kata my personal touch to the to the whole scenario. Yeah, I was telling um, you tadi, uh, Timbalan Pengarah tadi, uh, you know, COVID, ha what COVID has done for the last three months is what I was hoping to do for the last 17 years. Tiga bulan sebelum ini, daripada March sampai ke June, saya train 3,000 lebih Lecturers dan teachers Throughout the country Menggunakan Microsoft Teams Alright I was trying to do that I am actually an advocate of e-learning Sejak saya jumpa Diperkenalkan kepada sistem e-learning ni Memang saya rasa This is a system that can actually help us a lot Boleh membantu di dalam kita menyebarkan uh, ilmu Alright uh, Jadi memang saya will go all out You know uh, uh, Promoting uh, e-learning Tapi Uh, macam saya kata tadi lah, as far as public institution is concerned sekolah dan juga universiti I I fail. The last 70 years memang saya gagal. Gagal untuk nak memujuk, gagal untuk nak membuktikan kepada warga-warga uh, pendidik yang this is an option ataupun this is an alternative uh, ataupun kalau nak compliment pun boleh lah tapi it's a very strong complimentary uh, uh, cara untuk kita mengajar Alright? itu sebabnya my company for the last 17 years juga we uh, say that last 15 years lah after 2 years tu kita rasa oh, we cannot go this way so for the last 15 years ni we have actually focus on e-learning untuk sektor korporat dan juga government agency sebabnya with corporate sector you don't have that much uh, convincing to do as long as you can prove ROI As long as you can prove speed to market can actually be increased three times, dia orang tak akan takkan tanya you how much it cost. Dia akan kata buat. Alright, tapi kita ni public institution, kita tak ada that kind of thing. That because it is our responsibility to teach. Bukan dekat universiti dan sebagainya, you are not being held on to numbers. Ah uh, jadi that's one of the reason why it's a little bit more difficult to convince people to do what needs to be done. Alright, uh, one of the things yang kita uh, yang kita buat dekat, dekat sini ialah uh, kalau tuan-tuan dan puan, -puan uh, tahu tentang ePSA, e-pembelajaran sektor awam, uh, it's uh, apa ni residing in Intan adalah portal e-pembelajaran untuk public servant uh, seluruh Malaysia. Alright, for the 1.4 million uh, public servant, that system kita yang bina. Since 2012 kita ambil alih They started in 2007, but 2000, from 2007 to 2011 it did not work. Out of 1.4 million, cuma dalam 15 ribu aja yang register dan tak pernah tak ada seorang pun yang habis <laughs> kursusnya. Right, so we were asked to take over in 2012. We built the system, then we maintain it until today. Right, system tu tak ada masalah. Team kita buat memang senang, tapi yang yang memberi kita sangat sangat masalah ialah nak mendapatkan hari ini ada 700 ribu aktif public servant menggunakan EPSA to get that numbers it's not easy right one of the one of the uh, uh, cabaran ah uh, challenges inilah content intan hanya yang di tak, dipertanggungjawabkan membina sistem uh, menguruskan sistem content kena datanglah daripada agensi-agensi kerajaan yang nak melatih orang-orangnya kan intan tak ada semua tu Alright, they may have high level macam you know lecture lecture di dalam strategic thinking dan sebagainya. But let's say for example PDRM nak guna, PDRM punya content resides in PDRM. The subject matter expert for PDRM dekat PDRM lah. Therefore they will have to contribute the content. That's one of the stumbling block that we had. Number two is the people. Kita jangan rasa bila kita bener something yang canggih hari ini, something yang trendy ataupun yang viral everybody will come in. Tak. Alright? Kita, saya rasa some some of us yang yang experience uh, uh you know uh, the e-learning at the earlier stage there going to be a lot of uh, orang kata uh, excuses for not want for not using it Alright contohnya kalau yang dulu-dulu awal-awal tahun uh, 2005, 2006, 2007, 2010 tu kalau kita kata e-learning ni is anytime anywhere learning. Jadi kalau kata you tak ada masa nak belajar dekat masa you kerja, belajarlah dekat rumah. Kan? Dan dia tanya you, siapa nak bayar internet ai? <laughs> kan? So this are some of the some of the some of the things that kita kena kita kena fikir. You want to do this, you have to think. Tu sebabnya saya kata tak banyak orang yang akan menceritakan that that change management is very important. So when we took over Intan, selain daripada kita emphasize on going and doing a roadshow kepada departemen-departemen kerajaan, minta dia orang contribute content, kita juga buat change management activities. Kita adakan uh, e-learning champion di setiap uh, government servant in i mean uh, JPA ada kan contohnya kalau kalau macam sekarang ni dia ada the leaderboard dia ada the gamification of the of the uh, of Appsa uh, uh, setiap tahun dia akan reward uh, public servant yang banyak menggunakan Epsa contohnya akan diberi sertifikat, akan diberi hadiah uh, you know pekerja cemerlang those kind of things kementerian yang banyak menggunakan pun akan disebut masa conference dia punya IT conference dan sebagainya so these are elements yang kadang-kadang kita tak fikir kita kena buat sebab kita rasa eh benda ni dah ada You sepatut guna lah. Kan? You cikgu. Kan? Tak. Tak semestinya begitu. Because we are actually dealing with humans. Alright? So that change management thing must also be included di dalam kita punya entire uh, blueprint kalau kita nak initiate an e-learning initiative. Kat mana-mana organisation pun. Alright? Unlike, uh, unlike corporate sector. Corporate sector dia senang aja. Alright, contohnya one of the one of the uh, element di dalam corporate sector selalunya dipanggil panggil uh, speed to market. Contohnya lah, big company, IBM ke, uh, Ford Motor Company ke, dia ada new innovation yang dia nak everybody. Kalau lah kata Ford Motor Company ada dalam kereta dia katalah ada new innovation yang dia nak introduce. Sebelum adanya e-learning, that particular innovation may probably take six months untuk sampai ke sini sebab dia nak kena ada antara training dan sebagainya. Sekarang tak perlu dah, melalui e-learning dia can train the entire world dia punya crew di mana-mana pun sama-sama so bila dia launch dia launch sekali jadi tidak ada probability orang nak curi idea dia dan sebagainya tak ada dah jadi bila element elemen itu aa, dapat kita buktikan dan cost reduction dapat kita buktikan usually corporate sector dia takkan question why do we need to do e-learning macam saya kata tadi lah kita ni lain right kita ni public public entity lain sikit kita tidak ada benda tu jadi kita tak, tak boleh nak emphasize right jadi kita kena cari cara lain untuk how do we convince people how do we convince our our end user to actually adopt uh, e-learning uh, so bila datangnya covid-19 ni hari tu that was the reason kan <laughs> the urgency became very urgent kan tak ada you tak boleh buat kau macam mana nak mengajar ni kan that was actually the, the uh the touch point dan kita harap bila covid tak ada ni taklah benda tu bagi balik ke stage yang lama kan baru-baru ni saya baru uh, buat satu uh, apa nama ni online uh, session dengan cikgu-cikgu what can you do now budak-budak dah ada kat sekolah you nak guna lagi tak you punya google classroom you nak guna lagi tak you punya microsoft teams ni then we will look at bagaimana you memanfaatkan teknologi ni even though the students in your class because there are a lot of things you can do kan contohnya kalau dalam kelas kita student kita selalunya berbagai-bagai berbagai-bagai uh, level kan jadi you can actually use technology to have differentiated instruction budak yang pandai kita bagi dia guna teknologi take it and run supaya dia lagi banyak lagi benda yang boleh jadi kita boleh fokus dengan budak yang tak berapa tak berapa nak pandai ni ataupun kita boleh fokus dengan yang yang lemah Right so teknologi, you masih boleh guna Microsoft Teams you you masih boleh guna Google Classroom you even though they are students in your classroom. Kita dah datang ke sekolah. Right so this are some of the things lah. So that is that is part of the change management. Memastikan end user kita know what to do with the tools. Bagi dia dia tools sepatutnya kita tak ajar dia macam mana nak guna, kita tak ajar dia rules and regulationnya, dia nak going be able to perform. it will lead to frustration ada lagi. right and and then people will say oh, e-learning tak jalan. E-learning is not good. Tak berkesan. Jangan salahkan e-learning. <laughs> saya itu yang sangat sangat saya takut uh, dalam industri, kat ini industri saya. You know I want the industry to flourish. Ya, you know, I do not want people to blame ah uh, uh, industri bukan actually bukan the industry is the one that yang yang bersalah tapi cara kita menggunakannya. Alright, so whenever I have uh, projects dengan dengan ini, I will always emphasize on the change management. If you do not want to do this, then uh, I kata kat dia uh, the like, likelihood for this initiative to fail is very high and I do not want to be responsible. Right? Kita boleh walk away daripada project kalau kita rasa uh, client tak really understand what is going on dan go on dengan cara yang dia nak buat yang yang kita tahu akan fail. Right because kita tak nak dikaitkan dengan failure. Right? Uh, we have to actually be uh, berani you know to to actually uh, do that. Right? Okay, so that is Uh, the overall view from my perspective setelah berada 17 tahun di dalam uh, industri e-learning di Malaysia ni dan juga uh, you know uh, uh, international uh, uh, scenario mula-mula uh, uh, saya buka company 2003 kat Malaysia ni e-learning memang sangat-sangat tak ada lah kan uh, jadi saya banyak buat kerja di Singapore alright uh, dan one or two di Australia alright jadi the difference itu kita boleh compare dan kita gunakan experience itu to actually help our uh, e-learning initiative kat sini. So when we talk about content, yes, content ni adalah satu komponen uh, e-learning yang, yang yang sangat penting. Dan content ini reside di, di subject matter expert. Jadi kalau kita institusi pendidikan publik ni, uh, kalau university lecturer lah. Alright? Kalau di sekolah cikgu-cikgu lah. Contentnya berada di sana. Alright, uh, jadi Uh, dari segi evolusinya dia evolusi uh, Content ini sama juga dengan evolusi e-learning itu sendiri. Alright? Kalau kita tengok daripada awal, ini saya just go quickly lah eh. History of e-learning ni daripada awal dia kita ada computer based training, kita ada CAI, semua ni bila komputer start menjadi daripada simple-simple jadi canggih-canggih dan sebagainya. Right? Ah uh, 1990s the first teaching machine, those kind of things. Sekarang da da dalam tahun 2000 ni lagi canggih lagi saya punya ni sampai situ je. Alright? Tapi going the 21st century ni it is even more. Right, banyak-banyak trend, trend-trend yang baru yang kita kena uh, take into consideration bila kita nak bina uh, e-learning punya initiative. Alright? Both uh, from the uh, uh, infrastructure point of view dan juga the content. Alright? Oh, sebelum tu ha, tengok kalau sekarang ni kita ada selain daripada yang biasa kita ada sekarang ni is all the uh, social learning kan jadi tak boleh deny ni kita tak boleh kata bila kita nak buat e-learning LMS saja yang kita nak tak tak boleh dah alright sebab social learning is also part of the learning system kalau tuan-tuan perempuan -tuan pernah uh, Menggunakan Facebook uh, kalau pernah uh, tengok uh, uh, daily Quran ustaz wise korni alright tengok cara dia mengajar menggunakan social media. And he has like 4.500 participant setiap pagi. Dan dia dah buat hari ni 904 episod. Alright? Tapi kena tahulah cara macam mana nak mengajar menggunakan Facebook contohnya. Alright? Ah, so this social learning, uh, social media is, is already part of the entire e-learning system. So bila kita kata hari ni when you want to define e-learning not necessarily sahaja LMS sahaja not necessarily now. Alright? We need to find a way of how we can actually include all these other social media. Semalam saya baru bercakap dengan one client, dia nak tanya dia tanya dia tanya kami, kami punya team boleh tak your LMS ini diintegratekan dengan Zoom? Sebab dia nak both. Because e-learning kita ada dua, synchronous and asynchronous learning. Synchronous ni maknanya live. Alright? Kita uh, lecture live macam ni Asynchronous is independent learning Jadi kalau you boleh integrate Zoom Dengan uh, learning management system Then you can actually publish your content Dalam learning management system Buat, kasi student buat Di uh, flip learning dan sebagainya Then you can use the Zoom to actually have Face to face Communication Walaupun not in present Not in, in ini Tapi still face to face Walaupun virtually Jadi tak hilang lah human touch tu cuma kita tak nak kita tak duduk depan lah kan tapi dari segi suara dari segi benda yang kita nak suruh dia buat masih lagi boleh dijalankan right so, so itu now especially now the pandemic ini, ini, ini this is actually the direction of e-learning right bila kita tengok dari segi learning management system sekarang ni we are not only looking at the learning management system traditionally we need to be looking at learning management system yang boleh diintegratekan dengan all the social learning all the visual uh, virtual conferences apps dan baru dia baru dia boleh sekali. Kalau contoh kalau tuan-tuan dan puan biasa dengan Microsoft Teams, Microsoft Teams to me Microsoft Teams is already 80% LMS. Sebab dalam Microsoft Teams you boleh buat virtual classroom, you boleh buat assignment, you boleh buat uh, collaboration dan sebagainya, cuma yang tidak ada to upload content, to do the tracking. Itu je tak ada. Jadi itu LMS punya function. Jadi kalau you boleh import, masukkan LMS dan combine dengan Microsoft Teams, you get it done right so that is that is going forward yeah. so this is basically i'm looking at content sebelum ni content uh, ada berbagai again samalah evolutionnya sama dengan evolution e-learning so, uh, mula-mulanya is very orang kata very uh, text text heavy right Page turner orang upload macam kita kata tadi lah dia dah spend uh, duit on uh, infrastructure dia dah spend duit on the learning management system dan sebagainya dia dah tak ada duit nak buat e content jadi dia masukkan PDF dia masukkan PowerPoint dia jadi page turner right that was the first wave of e-learning content right kemudian dia buatlah sikit adalah sedikit animation ke apa ke uh, menggunakan dulu kita guna autoware dan sebagainya alright and then for a long time kita guna flash to develop content dan sekarang flash dah obsolete Siapa yang buat konten menggunakan flash? The last 10 years, we are having problem. Most of my clients are having problem now. Kita kena convert daripada flash tu ke HTML5 ataupun kena video. Or else after December 2020, it will not be supported anymore. Kena ingat tu. Right? Evolution, because of the technology punya evolution, we have to also think of something yang kita boleh guna for a long time. Right? Jadi dia tidak obsolete. So now, as far as content is concerned, the first thing that we need to we need to ask ourselves, or if you are developing it ourselves, what form sekarang you nak buat? Yang akan ada dari segi uh, panjangnya shelf life content itu, dia tidak akan uh, cepat cepat habis. Alright? Flash was good, it, it did a lot of things, boleh buat animation dan sebagainya, you know, canggih, ada yang kadang-kadang canggih dan sebagainya. Tapi now because it's, it has become obsolete, kita di, menghadapi masalah lah. Macam mana kita nak buat dengan content flash ni? Dah, dah spend juta-juta dah buat benda ni. Kan? Takkan kita nak buang? Kan? So what do we need to do? So a lot of our, my, uh, my clients now is actually converting. Kita bantulah. Kita bantu sebanyak mana yang boleh. But new content, we have to ask. How do you want this content to be developed? Alright, daripada kita punya experience, saya rasa the safest content for the moment is actually uh, in the form of a video. Video ni dia tak bukanlah nak kata tak tak akan obsolete kan, tapi keberangkaliannya tu mungkin rendah sikitlah. Even HTML5 pun kita tak tahu lagi. Kan? Mungkin 5 years down the road HTML5 pun dah obsolete juga. Alright? Uh, that that is the element of content yang kita kena yang kita kena fikirkan bila kita nak develop content. Alright? Okay, so bas basically in terms of content punya uh, points yang uh, just saya nak share dengan you when we when uh, when I usually engage dengan client to develop content, uh, some of the things yang yang kita uh, go over with them the points ya. Ah uh, faktor -faktornya lah yang yang apa nama yang kita uh, discuss dengan client uh, how this content should be developed adalah dis dis uh, few things lah ya. Yeah. Dia banyak lagi tapi saya just nak apa nama uh, nak highlight dengan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan uh, beberapa konten ni. Contohnya pertamanya content versus performance focus. Kadang-kadang subject matter expert ni dia sayang nak buang konten kata, kata kita tak boleh masuk semua kan? You kena pick, you gonna identify which content do you want to put online and which content will you refine in your classroom. Because selalunya bila kita buat e-learning, we are not saying 100% e-learning. Selalunya it will be blended mode. Maknanya ada juga classroom interaction dengan student. Alright, so apa yang kita nak letak online ni adalah content-content yang kita rasa It's is a waste of time kalau you cover in the class. Kan benda-benda teori dan sebagainya yang orang boleh baca. These are the things that we move online. Jadi kita boleh gunakan class time to actually do a lot of practical things refinement kind of things kalau kalau uh, soft skill tu kita bagi dia banyak latihan di dalam kelas yang dia tak boleh buat online tapi theory of uh, the five uh, elements of public speaking semua tu that one pun di online dia boleh baca sendiri Alright, uh, so that that this kind of thing so adakah content yang kita nak develop ni fokus kepada content ataupun fokus kepada performance yang kita nak student uh, dapat daripada going through the the content itself Alright, so that is the first element yang kita kena tanya. So, in order for us to decide on this one, kita punya learning objective, kita punya outcome, kena be very clear lah. What do you want to get out of this? Alright, is the end result skill or is the end result information? If you are just looking at information, then tak apalah content focus. Tapi kalau you at the end of it, you want to, be, them to be able to speak fluently without any grammatical mistake, then it's performance. Jadi the way we approach is going to be very different. Kalau at the end of the day you want to, them to be able to solve an accounting problem dalam satu-satu syarikat, that is performance. Tapi kalau at the end of the day you want them to just define what accounting is all about, then that is content. Jadi kena be very clear with what you want the outcome of your learning object is uh, is going to be. Baru you boleh decide on the other two. Tak salah, fokus on content tak salah. Tapi again, Why are we wasting time developing something yang dia boleh baca sendiri, alright? When we can actually do other things yang making uh, making dia performance ataupun making dia engagement di dalam uh, menggunakan teknologi itu lagi lagi berkesan, alright? Uh, so that is the first uh, the first point yang kita boleh tengok ya. Alright, the next one, okay efficient for authors or meaningful for learner ini, ini kalau kata contohnya kalau macam uh, uh, subject matter expert yang dah mengajar lama uh, this is uh, a very common uh, orang kata a very common uh, points lah yang kita kena point out pada dia memang mudah nak memudahkan kita ke kan, nak bagi pembelajaran kepada student uh, that is the question that we need to ask kadang-kadang kita buat ni secara tidak sengaja kan uh, kita selfish sebab kita nak senang Alright, nah, that's the reason why we develop the content. Tapi tidak mendatangkan faedah kepada student. It'd be more confusing for the student dan sebagainya. Alright, again, what is the end result yang kita nak achieve uh, menggunakan uh, e-learning yang kita nak bina ni? Alright, so if it is meaningful for learners, then you have to take a look at what are some of the things yang, uh, some of the, some of the uh, teknik uh, yang yang boleh digunakan di dalam your content presentation. Alright, macam saya. Saya tak ada memang tak ada konten. Saya bekerjasama dengan subject matter expert selalunya. Saya, dia orang akan bagi konten pada saya dan uh, bersama dengan saya punya designer, we will sit down uh, look at the overall picture kemudian baru kita suggest. Konten ini saya rasa treatmentnya kena macam ni. Jadi student dapat you know dapat dan sebagainya. Alright? Kadang-kadang ada juga subjek mata expert kata, eh tak boleh, saya nak masukkan semua ni, ni semua penting. <laughs> kan daripada A sampai Z, dia kata semua kena ada dalam dalam the content. You know, and then can reason out lah. You know, sometimes kalau dia dah insist tu kita buat jugalah. Mengikut cara dia. kan. Tapi nanti bila kita buat uh, the evaluation at the end of the first round of usage, then kita nampak, you know, it's actually not effective at all. Kan, student you tak dapat apa pun. Baca ni sebab dia kena baca banyak benda all right which is actually not helping them in the learning then they can actually change right ah dia sel selalunya macam tu ya yeah? so again the question is are we doing this content for our benefit ataupun are we doing this content for the learners benefit sama juga tuan dan puan tengok you all punya powerpoint alright? <laughs> look at your powerpoint adakah powerpoint tuan-tuan dan puan-puan tu untuk memudahkan student faham ataupun untuk you bagi lecture senang kan That is the idea. That the same thing here. Yeah, are we putting in content to make it easier for us to explain? Kita letak semua kat situ. Dia tinggal kena baca je. Alright. Or are we actually putting in the content, choosing the gist of that content of that topic and put it in, plus all the other uh, questions and sebagainya, so that when the students read, dia jawab soalan, dia faham what is going on with examples and sebagainya right? Rather than by throwing in the entire uh, your entire PowerPoint in ataupun your entire textbook in there, yeah? Saya pernah dibagi masa saya buat konten untuk uh, Jabatan Peguam Negara, saya pernah dibagi satu buku. Dia kata, doktor ni bukunya, uh, buatlah. <laughs> Jadi saya kena baca, digest the whole buku yang tak ada kena-mengena dengan saya pun. You know, I'm not a lawyer. Uh, some of those things I don't understand. So, Benda-benda macam ni. Alright? Content developer saya rasa faham apa yang saya cakap. Alright? Selalu je begitu. Kita dibagi, okay, this is the content that we want you to develop. Uh, do whatever you want. Tapi nanti bila kita dah buat according to our, according to the theory that we base it on dan sebagainya, dia kata tak nak macam ni. I nak semua konten ni masuk ke dalam. kan? <laughs> uh, this this are some of the cabaran. Right? But sekarang ni I rasa uh, this 21st century punya uh, uh, e-learning, uh, there are a lot of things yang kita boleh justify. Right? main thing is this one. Dulu kita belajar semuanya menggunakan ni. Besar tak apa. Alright, tapi now sekarang ni semua orang belajar melalui ini. This is very small. So there are a lot of things yang dulu kita boleh buat menggunakan flash, sekarang tak nak dah. Alright, so that is one of the reason why benda-benda macam ni kita kena tanya. We have to get to the bottom of it, ya. Yeah? The next one is attendance or engagement. Content kita tu student bila student buat adakah baca saja lepas tu klik dua tiga kali lepas tu habis ataupun that content is actually engaging our students ada pemikiran berlaku Ada thinking process berlaku Di dalam dia Going through our content Alright ah, So that is the other Question that we, we need to ask Bila kita memilih Konten mana yang kita nak Masukkan ke dalam e-learning Konten mana yang kita Mungkin suruh dia baca On their own Bagi dia link dan sebagainya Alright Dan konten mana yang kita nak Emphasize di dalam kelas Bila kita berjumpa dengan dia orang Alright So That is the That is the uh, uh, The Or uh, kata the, uh, the factor that we need to think Adakah kita benar susah-susah actually learning tak ada tak bukanlah, tak ada passive learning maknanya student tidak tidak perlu menggunakan uh, proses pembelajaran itu sangat right uh, whereas uh, kalau engagement ni maknanya dia akan ada uh, branching you know kalau you salah ni you pergi ke mana kalau you betul ni you pergi ke mana uh, contohnya kan kalau kata student yang laju you bagi soalan pertama dia dah dapat jawab you know that this soalan is the the benchmark from here kalau dia dapat jawab dia tak payah jawab soalan 2 3 4 dia terus pergi soalan 6 that's branching So this is engagement with the students. Jadi dia taklah perlu jawab semua soalan sebab dia dah tahu. Alright? Ah so this are some of the technique some of the things yang kita perlu yang kita perlu tengok ya. Yeah? Alright, the other one is fact testing or realistic decision. Alright, kalau macam kita yang tahu tentang 21CLD this is actually the real problem solving. Bila kita letak konten dekat uh, uh, SE learning tu, adakah kita hanya um, uh, uh, menggunakan ataupun menanyakan konten? Kalau kita tengok Bloom's Taxonomy level 1 dengan 2 je. Bloom's Taxonomy level 1 and 2. Understanding and memorization. Uh, sorry, memorization and understanding. Adakah konten kita itu takat itu je? Maknanya kita bagi dia content ada interactivity sikit then buat drag and drop tetapi drag and drop itu hanya soalannya hanya untuk level 1 and level 2. Is that what we want? Right? Adakah itu yang kita nak at the end of the day, ya? Ataupun we want realistic decision. Kalau realistic decision ni maknanya ada interactivity. Maknanya contoh contoh treatment can be a case study. Di mana dia baca case, faham case baru dia boleh jawab soalan. Baru ada that branching tadi tu. Kalau contohnya dia jawab soalan pertama salah kita kata pergi balik baca and point these are the points right so this is the content treatment yang kita perlu uh, yang kita perlu fikir sama ada this is what we want to do again it will be based on your learning outcome apa yang you nak capai dengan content ni Okay kalau ada soalan tanya tanyalah ya. Ah eh. <laughs> yang di Facebook pun kalau ada soalan please write your question in the comment section. Sekejap lagi saya baca dan saya tengok kalau mana saya boleh jawab saya akan jawab eh. I hope people are still out there. Alright, the next element Ah ini memang selalulah. Eh memang selalu kata, kita selalu kata we don't have time to individualize. Kita buat satu it fits all. Tapi kita tahu student kita ni berbagai-bagai dia punya level. Even in one class pun kita ada heterogeneous classroom selalunya. Tidak ada satu-satunya classroom yang homogeneous. Alright, even though amongst the cream of the crop, amongst the cream of the cream, ada juga the different levels. Kan? Ada yang memang cream-cream betul, ada yang cream, you know, kind of. Jadi, they, have, they will not be 100% homogeneous group Jadi the treatment of the content pun Tak bolehlah one fits all Tak bolehlah kita buat satu Untuk semua orang Bila kita buat macam tu Dia akan jadi Yang dah tahu banyak Dia akan jadi Oh ni senang sangat ni kan? It will make them complacent Yang tak tahu langsung Selalunya kita aim tu tengah kan Yang tak tahu langsung Dia akan tahu susahnya And it demotivate them Alright Sepatutnya teknologi allow us to actually buat benda to feed the students, to individualize it to the students. Right? We can actually do that. Right? So the far as the treatment is concerned, try as much as possible. Again, at the end of the day, learning objective kita apa? Try as much as possible to actually uh, cater for as many students as possible. Bukan setakat, uh, bukan setakat um, uh, dia punya academic standing sahaja. Learning style contohnya kita tak pernah, kita tak bila kita buat konten kadang-kadang bila kita bila kita suggest pada klien untuk buat macam ni dia kata kenapa nak kena buat macam ni you know kita kata dalam dalam you punya group dalam you, you know the the your intended audience ni ada yang visually visually belajar secara visual ada yang belajar mendengar jadi kenalah ada VO kadang-kadang VO ni kan mahal kan kena ada VO you know ada yang suka nulis, baca dan menulis. So kena ada teks, kena ada exercises yang dia boleh buat. So content yang kita nak buat ni treatmentnya kena Multimedia lah Itu sebab kita panggil multimedia content Kalau tidak, bagi buku, bagi buku je baca Alright? So Cannot one fits all Alright? Teknologi sekarang ni Dah membolehkan kita buat macam-macam Contohnya di dalam uh, Microsoft forms pun You boleh buat branching dah Alright? Jadi tak ada masalah untuk nak implement Some of, some of these things secara basicnya. basic So that is the other thing In terms of the content that you need to do right? Tak kira lah sama ada we are talking about school student, university student, uh, the corporate ke, uh, the government agency ke sama je. When it comes to the content, this is the on kata the main ingredient yang akan uh, yang akan membuatkan pembelajaran berlaku. Right? Saya selalu ingatkan diri saya as I do as I do the development dan saya juga selalu ingatkan uh, those teachers yang yang you know work with me in terms of content development. We want to give students information and we want them to convert it to knowledge. Beza tu. Kita nak bagi dia kita bagi dia maklumat tapi melalui proses, melalui aktiviti yang kita jalankan dalam untuk e e-learning ke dan dalam kelas ke, kita nak maklumat itu ditukar kepada ilmu. Ilmu tu yang boleh guna dan yang akan kekal dengan dia. Kalau setakat kita bagi dia maklumat, dia bawa pulang maklumat, then it's not going to last. Itu kan kebanyakan budak-budak kita katakan lepas je exam tak ingat dah kan? That's the reason. Jadi in order for us to be able to do that, satu is cannot one fits all. Yang satu lagi tadi yang the point before this, it has to be realistic decision. Maknanya based on real things. Alright? Okay, and the last one. Okay, is it a one time event ataupun this is it a pace practice? Maknanya kalau one time event itu, uh, that particular learning object, habis-habislah dia tidak ada kesinambungan dan sebagainya. Tetapi kalau it is rangkaian of information yang you put together, then it has to be a whole, a whole thing. right? so again, kalau kata kita nak develop sesuatu based on uh, a certain topic, we need to actually look at the topic uh, secara kasar dulu, the big picture. Alright, and then baru kita actually divide it accordingly. Uh, selalunya kalau nak, nak mudah, kalau nak mudah, uh, selalunya approach saya uh, lebih kepada uh, problem base ataupun project base. Maksudnya kita ada sesuatu yang kita nak. Uh, at the end of the day kita ada sesuatu benda yang kita nak solve. Ada masalah yang nak kita selesaikan, right? Jadi apa yang akan menyokong masalah ini? Those are the learning objects yang akan kita develop. Jadi termasuklah konten-konten yang kita nak cover kan dari segi a uh, uh, biologinya ke dari segi kemestrinya ke di sini akan berlaku salah satu lagi yang kita sangat-sangat encourage akan berlaku interdisciplinary maknanya satu konten uh, content yang you buat tu bukan untuk satu subjek saja it can actually include ada subject yang boleh menyokong untuk nak dapatkan penyelesaian kepada masalah ni tadi right contohnyalah kalau kata kita nak suruh student uh, buat rumah Alright, end project is for them to actually build a house dalam Minecraft. Contohnya. Dalam proses nak nak bina rumah tu, bukan setakat matematik boleh masuk, Fizik pun boleh masuk saya rasa. Right? Apa, apa ni? Kalau ada yang carpentry ke apa semua pun boleh masuk juga. Jadi that particular project itu satu tapi boleh di cover banyak subjek. So to me, you know memudahkan lagi kerja cikgu. Cuma nak buat itu memanglah maybe take a little bit of time. But in the long run, you know, cikgu bahasa can actually come in any, anywhere, anywhere. Alright? So tak perlulah you nak cari artikel-artikel nak bagi baca out of this out of context. Now you actually have something that they read in order for them to contribute to the project that they are doing. Alright, saya bagi satu contoh lah. This contoh saya, I was involved in this particular project. Kawan saya dia ada buat project dengan MPAJ. Uh, apa nama ni? MPAJ punya punya uh, hasrat ialah zero carbon city. 2025 ke 2035 macam tu. So dia dia apa ni menggalakkan sekolah-sekolah buat projek-projek yang SDG 13 untuk environment ya sustainable development goal 13 untuk environment. So kawan saya ni dia ada solution untuk food food waste composting. Right jadi kita pergi sekolah dekat MPAJ punya area sekolah yang sangat-sangat saya ingat ialah Datuk Ahmad Razali di Ampang sekolah sangat-sangat successful dalam projek ini. Alright. So what we did ya kita ajar dah kawan saya ini ajarlah dia macam mana nak buat food waste composting dan sebagainya. Tapi instead of when I came in saya kata rugilah kalau you buat projek ini untuk co-curriculum -co saja. Sebabnya daripada projek ini macam-macam you boleh extract. Bila you buat that food waste composting, one of the things that you can actually extract is bila you dapat that compost, you boleh uh, you boleh take the chemical thing dalam lain Chemistry teacher boleh masuk. Ukur dia punya pH apa semua dan sebagainya Alright And then uh, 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 Matematik cikgu pun boleh masuk you Nak kira ni berapa banyak Kompos, berapa banyak bahan buangan makanan yang you ambil Berapa banyak yang uh, you hasil kompo, Kompos yang you hasilkan Berapa banyak barang-barang uh, Buangan yang tak payah pergi ke Tapak pelupusan Berapa banyak save cost daripada MPAG Contoh alright, So that is mathematical kind of things Jadi just one project, satu sekolah involved Sampai makcik kantin pun involve. Sebab dia yang supply di bahan buangan. Dan you will be surprised kreatif tak kreatifnya student-student ni. Dia dah tak cukup barang, mak barang makanan kat kantin tu yang dia nak ambil. Dia pergi kat luar, restoran dekat luar. Tapi one guy, dia pergi kat Starbucks. Dia minta kat Starbucks kopi yang dah yang dah digunakan. Dia kata dia nak buat kompos guna kopi, dia nak tengok apa ni plan yang macam mana yang akan subur dengan dengan kompos kopi see you give them a little bit they can actually expand sekolah ni pula guru besarnya memang hebatlah dia buat uh, another project that was initiated by DBKL ke siapa ke uh, uh, urban garden vegetable garden jadi keliling sekolahnya dia tanam sayur organik vegetable menggunakan baja kompos you see keusahawanan pun ada dan sebagainya. So tu yang pada bila saya got involved in this project, this is one example that I can actually bagi tahu orang over and over again. Just satu idea aja. Dia, dia asalnya nak buat uh, aktiviti co-curricular, macam buat kompos ni, uh, club uh, alam sekitar. Right? Tapi kita kata rugi kalau you buat satu ni, just untuk club alam sekitar aja. Whereas you can actually do include all the other, other subject matter to actually come in real thing. Chemistry you belajar apa? Apa yang you boleh tajuk apa yang you boleh uh, relate dengan ini? Alright, matematik tajuk apa yang boleh relate dengan ini? And then bila dia buat urban garden tu, biology, apa benda yang you boleh relate dengan ini? So the teachers actually get together and came out with a semester long punya project with all the elements in. Guru bahasa latih anak-anak ni macam mana nak buat presentation based on the real thing. Kita buat skat classroom dengan sekolah-sekolah di luar di luar negara. They present the project. So bila dia present something yang real, lagi lagi berbakna. As opposed to presenting something yang dia angan-angan kan. Benda yang dia imagine. Right? Ah so that is what we meant by how do you can how do you actually whether it is just a one time event kita ajar kita buat konten ini di dalam bentuk one learning object, lepas tu tak ada dah dia punya continuation. Or, this learning object is actually based on one project. So maybe based on this project you ada the a uh, 15 20 LO. Right? That berkaitan. and It can be across curriculum. right? Ada LO untuk chemistry, ada LO untuk physics, ada LO untuk geography whatever lah, yeah. To actually solve the problem for this one, uh, for this one subject. All right? So it, that that is what we meant by uh, whether it is a one time learning event ataupun it's a piece practice. It's a continuity uh, kind of thing, yeah. Okey, masa dah tak banyak. Uh, these are just instructional strategies yang kita boleh apply uh, di dalam uh, when we develop the content. Right? tapi yang ini tak apa? Uh, yang ini tak berapa inilah. Okey, so what are the forms of e-learning content yang yang kita kita ada? Dulu memang kita kata bila kita uh, uh, cakap tentang e-bahan, the thing yang kita nampak adalah e-content tu saja yang kita develop yang duduk dalam LMS tu saja. Right? But today with this 21st century, with this uh, apa nama kata <coughs> social media and what not, it is not that anymore. Kita ada video, kita ada courseware, kita ada e-book, kita ada podcast, kita ada website, kita ada online discussion, virtual classroom, kita ada virtual classroom, kita ada online discussion, kita ada Facebook macam kita buat sekarang. Alright. Kita ada uh, YouTube. right, Live YouTube yang awak you, yang you uh, and all of those things. So these are all content. Hari ini, macam contohnya, every time kita buat uh, uh, kelas melalui Teams, kita rekod. Kan? Betul tak? Kita rekod kan? That is content. Right? Kita boleh ambil content tu publish as is ataupun kita boleh ambil content tu kita potong-potong according to what we want to include di in dalam kita punya learning. Tak payah kita buat dua tiga kali. Alright, contohnya, lah, kalau kita kata daripada uh, kita punya online classroom dan kita lepas ni kita nak buat LO kita nak buat courseware alright rather than buat animation dan sebagainya which cost a lot of a lot of money alright kita buat simple animation using using powerpoint kita ambil content yang video yang kita buat tadi tu kita potong mana-mana area ataupun mana-mana part yang akan explain this political thing Done jadi tidak semestinya bila kita nak membangunkan ibahan e hari ini ya eh? dulu lain right hari ini tak per, tak semestinya kita hanya menggunakan cosware as we know it itu salah satu daripada konten yang kita ada salah satu bentuk yang lain ni pun boleh kita gunakan kalau kita buat podcast contohnya right dengan menggunakan ini je kita boleh buat podcast kan we i saja lepas tu kita postlah kita boleh post kat uh, kita punya social media ke ataupun if you have an LMS you can upload uh, dekat LMS then student can access all right one uh, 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 bila saya uh, went through ataupun uh, apa nama ni video uh, penceramah sebelum ni Dr. Nizam kalau tak silap saya uh, yang mengatakan yang uh, you know uh, tidak berkesan dan dan a lot of stumbling block Sebabnya kita melihat bukan sini aja lah. Saya, saya kata tadi all the training that I've done bila kita cerita tentang uh, remote learning automatically is virtual classroom betul tak kan? Automatically you nak guna Zoom, automatically you nak guna uh, Google Meet, automatically you nak guna uh, the virtual classroom dalam Teams. Remote learning bukan itu saja. Kita kata tadi when we talk about remote learning dia ada dua synchronous And asynchronous Alright Jadi kalau katakan kita hanya berasaskan kepada satu Memanglah tak berkesan You tak boleh Kadang-kadang kita kena faham juga Especially kat Malaysia ni lah Kita kena faham juga Kekangan dari segi The student's point of view Alright Dengan internet tak adanya ke Device tak cukup kat rumah ke dan sebagainya So tak boleh focus on Bila kita kata remote learning Tak boleh focus on just the synchronous mode Kena juga ada asynchronous tu Asynchronous maknanya independent learning. Kita publish benda dekat situ, they can take time to do it and then you know, kita boleh access, kita boleh tengok dan sebagainya. Alright? Ah so that that is uh, the kind of apa nama? The kind of thing. So maknanya sekarang ni tidak perlu lagi hanya satu hanya satu uh, satu cara ataupun satu bentuk pembelajaran yang yang kita ada. Alright, uh, so this are some of the, ada lagi, yeah, ada lagi. Uh, especially now, there are a lot of other things yang kita boleh buat, uh, uh, mungkin uh, yang yang boleh kita buat in terms of the content, bentuk content itu. Jadi tak semestinya bila kita kata nak bangun uh, uh, e-learning e-bahan, uh, the first thing that comes to our mind, uh, courseware. Tak semestinya dah. Alright, even the courseware punya development pun sekarang ni, pada saya, walaupun saya ni company yang mem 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 membina bahan-bahan e-content, tapi saya lebih, sekarang lah, the last one or two years Saya lebih suka actually uh, train subject matter expert untuk buat content dia sendiri If you are a lecturer, you buatlah content you sendiri Because you are the subject matter expert You bagi kat saya kadang-kadang saya salah interpret Kan? Jadi bila buat content tu, uh, tak betul Gambarnya lah salah dan sebagainya Grafik yang kita gunakan, tak betul Because I'm not the subject matter expert, saya tak faham dia tu Jadi ding-dong banyaklah lama by the time content siap dah obsolete. Tak buat apa. Kan? Kan? Ah uh, itik daripada sepatutnya benda tu boleh buat seminggu, 6 bulan baru siap. Itu tak kena ini tak kena dan sebagainya. So, saya I, any any especially client-client yang yang uh, yang memang ada subject metexy macam memang ada trainer in house lah. Saya kata don't outsource to me the entire thing. You are, you are, I come in and do a Bengkel with you Go through your content Tell you what to do Kalau you boleh buat I ajar you macam mana Nak guna powerpoint dan sebagainya Mana-mana yang simple you buat Unless you betul-betul Tak boleh buat Then you outsource to me Kalau kata nak Kena buat animation yang canggih-canggih lah kan? and Then you outsource to me Kalau tidak I kata You can actually do it Yourself Lagi senang Kan sebab benda tu pada you Kadang-kadang sedang-sedang Kita buat Macam kita lah kan Sedang-sedang kita buat Ada idea baru datang jadi kita nak implementkan benda tu. Tapi kalau orang lain buat, nanti bila dia tunjuk kat kita, kita kata, oh ini kau boleh tak tukar macam ni. Bila boleh tak tukar tu, daripada kita kata dua minggu, dia akan jadi tiga bulan. Right? So if the subject matter expert themselves yang buat, dia orang yang buat sendiri, they know ke tu, jadi anytime dia nak tukar, dia boleh tukar. Dia tidak bergantung lagi kepada the developer. Alright, so my approach today as far as content development is concerned i go for the consultancy role no longer uh, orang kata no longer the developer Bolehlah develop unless you nak suruh saya buat benda-benda yang uh, animation yang canggih-canggih memanglah staff saya boleh buat tapi kalau kalau setakat nak buat content menggunakan powerpoint contohnya powerpoint actually sekarang ni sangat canggih tau uh, jangan jangan ini 3D pun boleh dalam powerpoint dan sebagainya ya uh, jadi kita kita buat bengkel dengan the uh, subject matter expert kita ajar dia How to actually create the learning object In terms of what is the performance objective Macam mana you buat the lesson map Macam mana you do the storyboard and what not And then kita tengok daripada situ What you can do yourself, you buat What you cannot do, then you outsource to me Right? Dengan cara begitu Saya cut Cost untuk klien Dan saya cut development time Significantly Right? Dia boleh guna cepat From past experience itulah kan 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 contohnya kalau macam contoh pernah sekali dulu saya aa, buat untuk MOE buat untuk kawan saya memang tak selalunya jarang buatlah untuk sekolah ataupun ini kan tapi kawan ni nak minta tolong sebab dia dapat so kita buatlah alright betul lah macam saya katalah walaupun kos dibagi tu mahal alright by the end of the whole process tu tak ada dah untung <laughs> sebabnya 10 kali tukar kan sebabnya kita buat hari ni okey kita tukar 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 alright kita tukar Next session cikgu lain pula datang tengok. Cikgu tu kata, eh tak nak macam ni. Color ni tak betul. Tak, tak Tukar lagi. Jadi setiap session tu orang lain tengok, orang lain punya cerita rasa. So lama-lama saya kata, after six months saya kata tak jadi ni. Kan saya kata, panggil pengarah saya kata, you make the decision once and for all. I don't want to hear from your teachers anymore. Kan, kalau tidak setahun tak habis. By the time habis, obsolete. <laughs> kan banyak benda lagi yang nak kena tukar. Itu yang kita tak nak. Kita nak actually when we when we use technology, technology ini move very fast. Jadi kita pun kena move very fast. The content that we put in hari ini kalau boleh siap hari ini kita hari ini siap dia guna. Kalau kata ada perubahan dua minggu selepasnya, then kita change dua minggu. Alright? Jadi kita tak buang masa. In terms of in terms of that right so that is basically uh, the approach that i do now so basically secara uh, time is already almost up uh, summary lah, summarize ataupun uh, rumusan yang saya boleh uh, bagi as far as uh, e-learning content is concerned in this era uh, bukan, bukan sebab covid ni saja uh, secara amnya di dalam abad ke-21 ni uh, back to the fundamentals of learning kita balik semula kepada asas pembelajaran apa yang perlu Di dalam uh, uh, Teaching and learning process yeah, Asas pembelajaran itu Apa yang perlu yeah. uh, Then Kena bit sizes Bit sizes maknanya dia kena kecil Tak boleh lagi dulu Kalau kita punya courseware Ada yang semula-mula ya, Ada yang macam satu jam Orang dengar Nak kena duduk satu jam Depan komputer buat Itu sebab orang tak nak masuk Kan, I don't have one hour I, Ada benda lain yang nak kita kena buat So in terms of the size now, it has to be bit sizes, short focus per learning objective. Kalau boleh, right? In terms of that per learning objective, and it has to be multi platform. Multi platform ni maknanya di komputer boleh, di sini pun boleh. Uh, you know, we can use a lot of the different platform and also multi uh, browser. Uh, tak bolehlah untuk uh, ya certain certain browser saja saja. Jadi because of that, uh, you know. Dari segi form yang kita boleh uh, apa nama ni boleh guna dan yang mungkin dari segi apa nama dari segi uh, shelf lifenya uh, uh, mostly is actually uh, uh, video in video form so HTML pun kita tak tahu juga kan HTML ni pun dia uh, benda yang uh, berubah-ubah juga kan uh, jadi video ni selalunya lebih uh, longer in terms of the shelf life ya yeah? tapi itu dia punya dia punya stimulus video tu dengan video itu, barulah kita boleh guna, put it in the LMS, ada the question and answer, ada the forum, ada the interactivity with the students. Bukan maknanya kita letak video-letak video letak di video situ je. Alright, Maknanya video tu is the content yang kita nak sampaikan. And video can be created by the subject matter expert itself. Contohnya kalau kita menggunakan PowerPoint, uh, slide uh, recording. You boleh record slide as usual kalau you ada... Apa nama ni, tablet yang atau surface ke Apa ni, iPad ke whatever You can actually tulis kan You ada pen dan sebagainya tu kan You can actually tulis on the screen dan sebagainya You can actually do the teaching as you record Alright, jadi tak perlulah kita nak You know, nak tunggu orang rekodkan pula Nak buat animation macam mana keluar Nombor-nombor dan sebagainya It will actually take time it take a lot of money Alright, ha, jadi That is the approach pada saya Going forward When we talk about e-learning, uh, uh, especially in uh, the dalam akademik, seraya lah, di dalam uh, institusi pendidikan ah uh, empower your teachers to do the content. Satu lagi sebab yang sangat-sangat saya rasa um, penting ialah teaching is actually a very personal thing. Kalau kita nak mengajar sesuatu, katalah satu tajuk eh, kita nak mengajar ah uh, the apa uh, ni one tajuk in mathematics. Saya ajar cara lain. You ajar cara lain. Jadi bila saya saya di saya dipaksa menggunakan you punya course, tak naklah saya. Saya kata saya, tak mengajar cara tu. Kan? Jadi kalau kita buat sendiri, tak kiralah satu tajuk tu ada 20 orang buat. Tak apa. Sebabnya kadang-kadang advantage to our students. Kadang-kadang student kita pun tak faham cara kita mengajar, tapi dia faham cara cikgu sebelah tu. Jadi dia take advantage of that. Ada sekolah-sekolah contohnya, macam you all ada MRSM. Alright, you got MRSM. Certain certain MRSM are very powerful in certain subject. Contohnya, take advantage of that situation. Get those teachers dekat sana tu. Do all this content, publish it. Other MRSM will be able to actually mendapat manfaatnya. Alright. Jadi pada saya tak kisahlah satu subjek ini dibuat oleh kalau kata bit size tu katalah 2 3 minit. Paling tinggi 5 minit. Kau punya content kan. Katalah matematik algebra ni yang ini ada 25 learning object tajuk yang sama. It's okay. Tu cikgu yang buat pun. Kan? It's okay because variety of treatment. macam kita kata tadi lah, student kita heterogeneous. Right? Ada yang student kita tak faham apa kita cakap tapi dia faham cikgu yang lain cakap. Then they take advantage of that one lah. Alright, if you have if you have thousands of content, you index it nicely. Nanti bila you nak buat uh, sistem di mana you boleh student tu masuk, you bagi dia placement test. Daripada placement test tu, you boleh actually arahkan student tu untuk buat topik apa. That one can only be done nicely kalau you ada hundreds and hundreds of content. Kalau you setakat ada 20 aja, tak mau dia. Kan? The more content you have, the more accurate dia uh, orang kata the suggestion will be. Right? Uh, kalau kata contohnya cikgu ni uh, dia uh, content dia ada grafik, banyak grafik. So maknanya student-student yang belajar melalui visual, kita directkan dia pada content cikgu ni. Mana student-student yang lebih pada text, kita directkan cikgu yang just menulis ni tadi saja. So we have a variety of things sebabnya treatment kita berbeza. Jadi kita ah uh, memberi ruang kepada guru-guru kita right, to actually berkarya on their own lah. Dia pun seronok, dia dapat buat konten dia. Right, based on based on ini, dia tak dipaksa menggunakan konten orang lain. Right, but at the same time, it contributes to the whole pool of content, which can actually be very, be very useful for the students. Right, ah ha, itu sebabnya saya rasa uh, as as the conclusion, ah uh, go back to the basic fundamental of learning, go back to your learning objective what do you want to get out of this actually all right and then uh, tengok in terms of how effective uh, uh, the content can be depending on the size and dan dan sebagainya dan kalau boleh empower your teachers to do it focus on training them what to do all right and let them actually uh, uh, do content menggunakan citarasa dia sendiri untuk student dia dan saya yakin, bukanlah yakin, saya rasa 90% that particular content akan juga berguna kepada student-student lain di tempat-tempat lain. Right? Because kita ni berbeza, cara learning style kita berbeza. Right? Therefore sometimes, you know, uh, cikgu yang tidak ada di, di sekolah ni, ada di tempat lain, can actually be benefited by students di sekolah ini. So you go across. Because MRSM is under one roof. Pada saya you do not do not need to compete you need to complement each other. Because each MRSM ada kekuatan masing-masing. I have gone to many, kan dengan Pharos <laughs> dengan Pharosni kita ber, saya dah masuk SML masa. I can see ada ada M -M -M MRSM yang bagus ini tapi kurang yang ini. So why are we competing? Actually we can actually create content to close the gap. At the end of the day, you know, you be number one. Kan? Okay, so itu saja saya rasa uh, time pun dah uh, lebih alright uh, oh second sikit dari okay nusna yeah how do we sustain e learning engagement post covid 19 how do we sustain e learning engagement alright uh, kawan saya tu profesor okay uh, okay the thing is macam saya kata tadi uh, those uh, tools yang kita ada semasa uh, remote learning uh, are not just for remote learning. They, they can actually be used di dalam masa-masa yang biasa. Contohnya saya ambil saya ambil Microsoft Teams sebab saya biasa dengan Microsoft Teams ya. Contohlah kalau kata kita ada Microsoft Teams, alright? We can actually do differentiated instruction using Microsoft Teams. Right? Kita boleh upload content ataupun kita boleh engage student menggunakan uh, mungkin persoalan-persoalan yang berbeza. Kita tahu student ni boleh pergi jauh, kita create a channel just for this group of students in this particular channel kita kita bagi dia soalan-soalan ekstra atau benda-benda ekstra yang dia boleh kalau kat universiti benda-benda ekstra yang dia boleh discuss yang dia boleh go further right rather than just ah ini jadi tak semestinya those tools yang kita guna se semasa remote learning hanya untuk remote learning Don't think of it that way because macam saya kata tadi lah bila kita think about remote learning yang kita fikir hanya yang virtual classroom tu saja. Yang lain tu kita tak ambil, tak ambil berat. Whereas kalau dalam Teams tu you ada assignment, you ada class uh, class notebook, you ada uh, you can add things uh, macam you can add Flipgrid, you can add all of these things kalau kita combine kan, it is student engagement. Flipgrid tu is to empower your students your voice, the students voice. Kan kita boleh menggunakan Flipgrid untuk evaluation contohnya. So these are some of the things yang kita can combine under under uh, using Microsoft Teams. I'm sure Google pun ada dia punya solution, alright? Yang we can still continue to engage our students. Even after after this uh, after this uh, remote learning punya uh, ni habis. Alright? So I hope I have answered that question. Ada lagi? Ada from Shafika Razali. Ha. Uh. Okey. Apa definisi bagus you? <laughs> kan? Kalau kalau bagus from the student's point of view, you tak ada masalah engagement. Alright? Tu sebabnya saya kata tadi bila kita kata we go back to the basic and bit sizes, alright? Tetapi yang yang kita yang kita sokong tu, dengan soalan-soalan yang kita sokong, benda yang kita suruh dia buat dan sebagainya, itu yang akan menarik perhatian dia untuk buat. Kalau kita buat banner one courseware yang kita suruh dia masuk and then go through memang dia tak nak sama dia macam dengan baca buku. Kan? Itu it, that is some of the reason why people dia log in first time. This is my experience with masa saya buat pertama sekali saya buat projek e-learning ni dengan Telikom. Kita uh, uh, buat challenge lagi, kan? Dia log in the first time, dia tengok content kat dalam tu is actually not interactive, tidak mengikut citarasa dia as as a as a, as a learner lah. Dia tak masuk dah. Dia log in sekali itu saja. Jadi bila kita tengok dia enroll in the course, awal tahun at the end of the uh, December tu masih tak close lagi. <laughs> Alright, which means that they don't want to come in. We need to actually create stickiness. Dia masuk sekali dia nak masuk lagi, nak masuk lagi, nak masuk lagi. Alright, and that belongs to the engagement yang kita buat based on that content, not so much of the content itself. Alright, yeah. Alright well uh, I think you need to get uh, you need to engage an instructional designer to do a training you know do do a consultancy apa yeah. tapi basically instructional designer ni at heart cikgu je you tahu mengajar you tahu macam mana nak nak uh, design instruction that's the reason why kalau macam you know yang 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 familiar dengan saya my 21 CLD under microsoft punya ni 21st century learning design dia tak kata 21st century skill dia tak kata 21st century techniques, kita kata 21st century learning design. Designing learning activities based on rubrics yang dia bagi. Supaya kita ensure engagement happen. Kalau you nak at the end of the uh, at the end of the students journey, you want them to have 9 A's plus the 4 C and 1 V untuk 4C and 1V ni, you kena design dalam secara consciousnya, secara sedarnya dalam learning activity kita tu, kita kena letak benda-benda yang akan melahirkan anak-anak yang ada 4C and 1V ni. PAK21. Kan? Kalau kita tak secara sedarnya masukkan, macam mana nak dapat result? Alright? The nine is tu memang dah given. Alright, itu memang kita nak pun, memang tak, memang tidak dikompromi pun. Tetapi Along the way kita boleh juga dapatkan the 4C and 1V. So it is learning design. Think of you as the student and what would actually benda yang you suka in terms of learning. Maybe that, that you know those are some of the things you can apply. Tapi macam saya kata tadi, in order for you to create learning activities, one one example yang saya boleh buat lah yang saya very familiar with is that 21CLD uh, punya framework yang actually kita boleh guna untuk kita create the learning activity. Saya gunakan 21st century saya, saya sekarang ni I, I rebrand myself <laughs> I'm now a coach to teachers <laughs> bukan lagi bukan lagi ni strategists I'm now a coach saya coach cikgu saya ambil dia punya lesson plan saya go and saya code menggunakan the 21st century learning design punya punya rubrics kita code okey ya kat sini uh, collaboration level berapa yang kat sini knowledge construction level berapa so based on that coding kita kata okey macam mana you nak move up sekarang ni knowledge construction you level 1 je ni macam mana you nak move? Aktiviti apa yang kita boleh buat supaya you move up to the next level? Kita tak nak lah sampai bila-bila level satu saja. Sama bila kita buat group work collaboration kan? Selalunya kalau collaboration kita kita buat di dalam, kita bagi student something to do in in group. Out of five, dua yang buat kerja. Yang tiga lagi tu, passenger. Satu akan pegang majung paper, satu akan ambil nota sahaja, satu lagi akan potong sellotape. <laughs> kalau Oh, tak apalah sekarang ni itu keadaannya. Tapi how can we move out of that? Supaya at the end of the journey lima-lima ni akan dapat manfaat. Kita tak naklah at the end of the journey yang pegang majung paper ni sampai akhir pegang majung paper. Tak naklah macam tu kan. Nanti dia kerja pun bila meeting bila bengkel kat tempat kerja pun kerjanya pegang majung paper juga. Alright? Because tidak ditrain secara kita secara sedarnya kita tidak buat aktiviti itu menggalakkan dia do the do the thinking dan do the learning process. Alright, so that is the the kind of thing. Okay, so, okay, alright, that's all. I think I I've gone over time. Terima kasih, uh, again, ni uh, innovation and creative technology division division baru di Mara. Uh, congratulations for the new division. Uh, alright, dan terima kasih Mara for inviting me for giving me this opportunity. Yang melihat melalui Facebook, terima kasih juga kerana hadir pada hari ini. Uh, again, I am always available. Uh, kalau kata uh, you want to engage with me pun boleh, <laughs> kan? Uh, we have, uh, uh, I mean saya ni belong to a group of teachers uh, yang dipanggil Digital Classroom. Uh, we do a lot of uh, free uh, webinars. Uh, untuk menggalakkan guru-guru uh, menggunakan teknologi uh, di dalam kelas secara efektif dan efisien. Jadi again, uh, if there is a need uh, ataupun there is a interest uh, to do any kind of webinars ke, ke uh, do get in touch. Alright, uh, I am at 61, I I I'm more interested in sharing. Alright, uh, not much of like you know uh, payment ke apa ke tak ada. You know? uh, to me, uh, The last leg of my life ni Biarlah saya habiskan uh, berkongsi apa yang saya ada uh, Hopefully dapat membantu Hari ini kat sana nantilah Alright? So with that, thank you very much again Mara uh, Thank you very much for uh, having me today Alright, Terima kasih